autism is not a tragedy, ignorance is. Ataupun autisma adalah keprihatinan bagi mengelakkan tragedi. Seminar ini adalah sebagai penyediaan awal bagi pelaksanaan program Pemata Dunia yang merupakan program intervensi awal untuk kanak-kanak autisma dan keluarga mereka. Pusat Pemata Dunia ini akan diadakan di Sempul dan insyaAllah kita jangka operasinya akan bermula pada pertengahan bulan April ataupun Mei 2015. Seminar antarabangsa ini ialah curuh-curuh kalinya kita adakan di negara kita dan ia bertujuan untuk membangkitkan kesedaran terhadap kecelaruan spektrum autisma ataupun GSA ataupun dalam bahasa Inggerisnya ASG yang menimbulkan masalah dalam hubungan sosial, komunikasi dan hidup bagi kanak-kanak yang mengalami autisma. Yang keduanya ialah untuk memberi peluang pada para peserta seminar dari dalam dan juga luar negara berfungsi pandangan, pengalaman dan kepakaran dalam aspek intervensi awal dan juga pendidikan kanak-kanak yang mengalami autisma. Yang ketiganya memperkasakan ibu bapa, ahli keluarga dan komuniti bagi menyediakan sistem sokongan yang berkesan.